kita diberikan ruang dan peluang. Sebanyak 15,000 beg raya diedarkan kepada anggota tentera yang bertugas menjaga keselamatan negara termasuk mereka yang menyertai misi luar negara sempena Hari Raya Aidilfitri. Menteri Pertahanan Datuk Seri Mohamed Khalid Nordin berkata sumbangan itu diberikan kepada anggota tentera dalam 3 cabang Angkatan Tentera Malaysia. Menurutnya, ia sebagai penghargaan di atas kecekalan mereka berbakti di perbatasan negara serta di bawah misi pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Katanya, beg raya itu mengandungi sumbangan berupa wang tunai, barangan keperluan harian dan juadah hari raya. Beliau berkata demikian pada majlis penyampaian sumbangan Hari Raya Aidilfitri kepada ATM di Wisma Pertahanan pada 21 Mac 2024. Dipersilakan.